Zaman bila makan jenawa enoki goreng yang crispy tu dengan sos biasa je? Jom makan dengan sos garlic butter ni. Hai, hai, hai. Anda perlukan enoki, nak guna berapa bungkus tu terpulang. Buang dia punya akar tu, cuci elok-elok, ketepikan. Dalam satu mangkuk tu, satukan tepung gandum, paprika, gula perang, serbuk jintan manis, serbuk lada hitam, serbuk bawang putih, bawang merah, garam, baking powder, kesemua ni digaul dengan sebati. Dekat dalam mangkuk lain, kita tuangkan 150ml susu. Enoki tadi tu, kita celupkan dengan susu dan juga salutkan dengan tepung tadi. Masukkan balik dekat dalam susu tu. Celupkan semula dekat dalam tepung tu, barulah kita masukkan ke dalam minyak yang panas. Pastikan minyak tu betul-betul panas tau, barulah dia masak dengan cantik. Kita biarkan enoki ni masak sampai dia betul-betul golden dan warna macam cantik dan nampak crispy tu, barulah boleh diangkat dan toskan. Ketepikan, kita buat untuk sos dia pula. Satu biji cili merah dan juga bawang putih dikisar dalam blender. Dekat dalam kuali kita cairkan butter dan kita tumiskan bahan kisar tadi. Taburkan parsley, masak sekejap, biarkan dia pecah minyak, barulah diangkat dan kita cecah dengan cendawan enoki tadi. Memang best. Amat mencuba.